Assalamualaikum bang. Sekarang ni jam dah menunjukkan pada 12 lebih. Okay. Saya dari polis Zimbabwe. Okay. Saya nak saman abang sebanyak RM50,000 sebab melanggar SOP. Tak boleh bincang encik? Tak boleh bang. Minta maaf. Ini saman dia sebanyak RM50,000 sebab meniaga atas pukul 12. Kalau tak boleh bincang, saya minta lagi satu boleh encik? Untuk apa bang? Sebab saya tak pakai mas. Ah, betul juga. Jadi kalau RM50,000 ni sebab saya langgar SOP lepas pukul 12, jadi saya minta lagi satu ini, sebab saya tak pakai mas. Ah, ini lagi satu. RM100,000 encik, saya faham encik. Encik semua menjalankan tugas encik. Jadi saya pun kesian juga encik-encik ni semua yang kena marah encik. Yang kena maki dengan rakyat pun encik. Yang orang atasan pun buat undang-undang ikut suka dia orang aja kan. Tapi ialah orang bawah pun, orang rakyat biasa ni pun bukan yang nak dengar cakap. Asyik banyak yang begit-begit aja. Jadi kita yang jadi macam ni dapat bayar RM100,000 lepas gaji-gaji menteri pun okey lah. Sebab saya faham menteri-menteri Zimbabwe ni nak allowance minyak, nak allowance telefon, nak allowance itu, allowance ini. Jadi setakat RM100,000 apalah sangat cik. Ni aku burger saya sehari RM100,000 lah cik. Okey lah cik. Terima kasih lah. Sama dua ni. Terima kasih. Lain kali jangan, lain kali ikut SOP Terima kasih cik. Dah tutup ni.